Kasi ano tiyuro ang ating partner. Buwan sa mga rin, ayaw ko nang mudal. Kahit may tamdere tarak mudal na hindi. Eh, bahay ta. Tamdere bahay. Sudda singhalin kino, tamdere bahay. Ito mo kanda. Ito kuro dahil, iya mga sa hata, hata yung tulta, kohoti desi yung isa kachuga ala tiyan. Kuro dahil nwari, ito kohoti dahil kiyan mo kanda. Kachuga ala tiyan mo kanda. Mukadda? Ika acuha tu na ika ini teriakan ini. Mata kita kari teriakan, tapi nama kita acuha juga. Tapi raja seperti asan rutwa lainnya, rut akhirnya control lah kaki aku. Ayah nak tetap? Nah, api ayah nak tetap mukadda. Mee dewa tawa wara usaha kiri main, pali main itu dulu dulu lah, pali ini. Pali main itu betul ini, ikara kesemua sial lema, usaha nuna, hari. Ini pariwisata ini katitu, hamaru. Ini masa tu nak khatara kena, ahi parlimen tu niye makarin kriyat baga. Wen, ini mega anuasha dayak ni. Masa khatara kita tu dewata wak, hebei. Ikan dulu deh pak. Paya dulu, mungkin dah parlimen tu ahi dia apit ni. Menteri baru tu ni, parlimen tu ahi dia apit. Hiten hiten ni dia tu be, wara wasara kerana ni puluan. Mang katana ke tu mangi ya huwa, paksen aja si medi. Obu tu bawa mekari virudun ni ada gila. Itu bawa kiwa, mata denua papa naik gila. Kan itu bawa kiwa lah. He inform me kiwa, di balad, di mak kiwa itu bawa virudun ni ada, bokod diun ni tempat lelal wara asalnya kerana kotor, kata naik itu bawa tay virudun paksen naik itu bawa teka kata kalau tak mekaran ni. Itu ni video itu wara asalnya kerana ni. Kena tu pahlawan samudra itu lopo, pahlawan rastawa itu lopo. Kalau ni satu kerugian jadi mana dekau? Kita katakan kita sakat cakap lah kau rute. Ikan kita apa? Biar pasien kita tuh katakan sakat cakap. Ikan kita apa? Macam mana ni? Itu apa cara dia nak cara ni? Ikan ni kawasan tu desa ni, tu desa ni, desa ni, bagaimana? Ikan kita apa? Ini orang cara ni pulak. Ikan cantim pasi ayat kali dah itu. Cantim pasi. Jadi pelat pan cantim pasi ayat pali metu kali dah itu. Kali dah ni dia angkat cantim pasi ting. Ibe mana? Visru hari, ibe mana dia orang adu, mangki pun tamam mekulup, me ayat tamam panik dia gila naya, dah anak kelu belat, visar biasa ni kelu tamam mekulup itu ni ukur hari gila.